فأمه هاوية وما أدراك ما هي نار حامية الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inshallah ta'ala, we will continue with our session in question and answer, and we pray that Allah subhanahu wa ta'ala bless any of our session, make it a reason where sins are forgiven. We have entered into the month of Rajab, and we pray that Allah answer any of our prayers, and Allah protect us from all difficulties, trials and tribulations in dunya and akhirah. Ameen Ya Rabbal Alameen. So inshallah today we will enter into the first any question that is asked. Question is asking, my wife filed a divorce in Sharia court. I do not want to divorce her. As I feel better to meet an ustaz to mediate, the court will then later decide on the divorce. Will the divorce still valid? So basically this question is asking that the wife file any complaint or request for divorce, and the court is looking into the matter. So the question is asking, if the court decide any of the divorce, will the divorce be valid? So this is basically the question. So the thing is this, it doesn't mean that your wife file for divorce that the court will incur that divorce. It depends on the situation. They will investigate and they will look at the reason. She doesn't like certain things, and then the mediation comes to see how this thing can be overcome, and how the husband can change for example, or the wife can change. Sometimes the fault is in the husband, sometimes the fault can be with the wife. So mediation is important. Advice from the mediation team or counselors, so that we prevent any divorce. Divorce is what we know in Islam. It is not something that is encouraged in Islam. It is not something that is encouraged, but at the same time also Islam permits any divorce, and if there is a need to, if not any divorce, then it can lead to serious consequences, for example. So this is one situation where a wife file for divorce, and the reason is not something that carry weight. Then the divorce will not happen. But there are situations that the divorce the court can incur a divorce in a situation. For example, if the husband does not give any nafaqah, the husband for example is violent and treat the wife badly and causing any injury, and she has all these evidences, for example, then of course the court will look into this and all these evidences and so on and so forth. If the situation is so severe, the qadi or the hakim can incur a divorce. So it is not easy. It is not something that is easy that the court can just incur a divorce. As what I mentioned, it all goes back into a situation. The situation, if it is legitimate in the Sharia law, that a divorce was to incur, and this is something which is not easy, as what I mentioned, it can be valid. But if it is not within the constraints of the Sharia, even if the court incurs any divorce, the divorce is not valid. So the validity of the divorce it depends on the situation, as what I mentioned, and also the law of Islam. The law of Islam. Sometimes the court can incur a divorce, but it is against the Sharia. Again, the divorce does not take place. So it is not about whether in reality whether the court incur the divorce or not incur the divorce, but we have also to look at whether they abide by the Sharia law, whether they abide by the Sharia law or do not abide by the Sharia law. Otherwise they will bear the sin if they were to incur any form of divorce which is not in accordance to the Sharia law. Soalan ini menanyakan seorang isteri lodge ini komplain kepada Mahkamah Syariah, dia minta cerai. Jadi suami menanyakan adakah cerai itu
sah, yakni kalau sekiranya mahkamah menceraikannya. Maka dalam keadaan seperti ini, apa yang saya mengatakan adalah seorang isteri apabila dia melakukan aduan ini kepada mahkamah, bukan maksudnya mahkamah terus ikut apa isteri cakap. Mahkamah akan siasat, yakni akan lihat ini kepada keadaan, akan menanyakan kepada isteri tersebut ini apa sebabnya dan sebabnya. Jadi mereka akan lihat ini kepada anak yang mungkin yakni akan yakni dalam keadaan yakni terbiar dan sebagainya. Tapi kalau sekiranya keadaannya sangat genting, ini misalnya ini suami tidak memberikan nafkah, suami mencederakan ini isteri, menumpahkan darah dan sebagainya, maka kalau ada bukti ini kes-kes ini seperti ini, maka mereka menjatuhkan talak dan memandangkan juga kalau suami ini membaca ta'liq. Ini membaca ta'liq, kalau kita lihat ini ta'liq, kalau suami tidak memberikan nafkah lebih daripada 4 bulan dan ataupun mencederakannya dan dia isteri melakukan aduan ini kepada hakim, maka hakim ini menjatuhkan ini talak ini satu. Itu pun dikirakan ini talak ini raj'i, dibolehkan suami ini rujuk kembali ini kepada pernikahan. Soalan seterusnya menanyakan, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya nak tanya mengenai niat umrah bersyarat untuk wanita yang dalam haid. Sekiranya haid datang pada hari nak masuk Mekah dan selalunya haid habis dalam 7-9 hari, saya tahu niat umrah bersyarat ada meletakkan syarat sehingga sebelum waktu pulang, maka halal baginya iaitu dia akan bebas dari ihram bila keluar daripada Mekah. Adakah perkara ini betul? Tetapi sekiranya saya tidak mahu berada dalam ihram selama saya di Mekah, bolehkah saya meletakkan syarat seperti contoh, sekiranya haid saya berterusan selama 2 hari, maka halal bagi saya dan saya terlepas daripada ihram. Basically, if I do not want to stay in ihram for 6 days before I left for home, is there any niat bersyarat that I can say so that I can be free of ihram while I am still in Makkah but not wait till the last day? Terima kasih. Jadi soalan ini menanyakan seorang wanita nak mengerjakan umrah. Dia nak mengerjakan umrah. Ya. Jadi dia dalam keadaan haid dan biasanya dia mengatakan haidnya adalah 7 hingga ke 9 hari. Jadi apabila dia nak melakukan ini umrah dan haid itu datang apabila dia masuk Mekah. Apabila dia masuk Mekah, pada hari dia nak masuk itu haid ni datang, dan dia tahu ini haid ini biasa kalau datang 7 hingga ke 9 hari. Jadi dia mengatakan kalau dia niat ihram, kalau dia niat ihram ini di miqat, maka dia akan berada dalam ihram ini selama ini hari haid dan dia tidak dapat melaksanakan umrahnya. Dia tidak dapat melaksanakan umrahnya. Dan adakah dibolehkan baginya meletakkan syarat? Adakah dibolehkan baginya meletakkan syarat? Yani kalau sekiranya haidnya tidak, kalau dia tidak suci daripada haid, sehingga kan waktu masa jemaahnya akan bertolak daripada Makkah, maka dia melakukan tahallul. Ini soalan yang pertama, nanti saya akan menjawabnya. Yang kedua, dia menanyakan adakah dibolehkan baginya untuk dia meletakkan syarat 2 hari sahaja. Kalau sekiranya dalam masa 2 hari haidnya tidak putus, maka dia akan melakukan tahallul, yakni daripada ihram. Sebabnya dia mengatakan saya tidak mahu berada dalam keadaan ihram selama yakni 7-9 hari yakni di Makkah. Perkara yang pertama sekali, ini jawapannya bagi soalan ini. Perkara yang pertama, seorang wanita yang misalan apabila dia nak melakukan umrah ini misalan, dan dia tahu ini adalah masa yang mana dia akan melalui masa haid. Dia akan melalui masa haid. Ada sebahagian orang apa mereka melakukan. Ini alternatif ya. Ada sebahagian orang apa yang mereka melakukan. Kalau sekiranya mereka mengetahui masa mereka nak melakukan umrah ini, besar kemungkinan misalan yang mereka akan didatangi haid ini dan sebagainya, maka sebahagian alternatif sebahagian orang yang melakukan sebelum kita membicarakan tentang niat bersyarat ini adalah mengambil pil. Pil untuk melambatkan haid. Ini adalah satu alternatif, tapi ini pun dengan syarat kalau sekiranya seseorang itu sihat dan itu memakan pil seperti ini tidak memberikan kemudaratan kepada dirinya. Kalau ia memberikan kemudaratan, tidak dibolehkan dia mengambil pil seperti ini. Maka ini harus rujuk kepada doktor. Ini adalah perkara yang pertama. Perkara yang kedua adalah kalau sekiranya dia nak melakukan umrah dan dia berada dalam keadaan haid dan sebagainya, maka pertama kita harus faham sah niatnya walaupun dia berada dalam keadaan haid. Bukan maksudnya kita berada dalam keadaan haid kita tidak boleh niat ihram untuk umrah ataupun haji. Jadi kita sekarang misalan kita dalam kapal terbang, kita nak melakukan umrah
dalam kapal terbang yang ni kita datang haid sebagai misal. Ini untuk memudahkan sikit kita senang sikit kita faham. Dalam kapal terbang ini datang haid, adakah dibolehkan ini kita niat ini umrah dalam keadaan haid? Ya, dibolehkan. Dan kalau sekiranya kita nak melakukan umrah, maka hukumnya wajib kita menjatuhkan niat tersebut di mana? Di miqat. Jadi kalau kita naik kapal terbang misalnya daripada Singapura yang ni kepada Jeddah, maka miqat kita adalah Yalamlam. Miqat kita adalah Yalamlam. Maka apabila yang ni kapal terbang yang ni sampai yang ni di atas yang ni Yalamlam ataupun sebelum yang ni Yalamlam, maka wajib yang ni kita menjatuhkan niat. Kalau sekiranya kita tidak menjatuhkan niat, maka haram ini hukumnya. Ini perkara yang pertama kita harus faham. Dan diwajibkan kita membayar apa yang dikenali sebagai dam. Yang dimaksudkan dengan dam di sini adalah seekor kambing, seperti mana kita bayar yang ini untuk udhiyah. Seperti mana kita sembelih yang ini kambing, syarat-syarat kambing bagi hari raya haji, maka diwajibkan bagi seseorang itu kalau dia tidak menjatuhkan niat di miqat, yakni misalan yakni dia tidak menjatuhkan niat yakni ihram sampai yakni dia sampai Jeddah, sampai Makkah, dia belum lagi niat yakni ihram, tapi niatnya adalah untuk melakukan umrah, maka ini adalah perbuatan ini yang berdosa pertama sekali. Yang kedua adalah diwajibkan dia membayar dam. Ini yang diwajibkan. Kalau sekiranya dia masuk yakni Makkah tanpa niat yakni ihram, tapi dia memang yakni nak melakukan umrah. Jadi apa yang sepatutnya dia melakukan, dia niat ihram. Dia niat ihram ini untuk umrah seperti biasa. Yakni dalam kapal terbang sebagai misal, kalau dia naik kapal terbang misalan daripada Singapura hingga Jeddah, ini sebagai misal yakni. Jadi dia niat ini seperti biasa, seperti jemaah-jemaah yang lain. Jadi dia dalam keadaan haid ini, apabila dia sampai ini Makkah, maka dia tidak boleh melakukan tawaf, dia tidak boleh masuk ini ke dalam masjid. Wanita dalam keadaan haid tidak boleh melakukan tawaf, tidak boleh masuk ini ke dalam ini masjid. Jadi apa yang ini dia buat adalah dia tunggu sampai yakni hari yakni dia suci. Tetapi soalan ini menanyakan, kalau dia melakukan ini sedemikian, nampak masa yakni di Makkah yakni akan habis dan dia dengan rombongannya akan keluar yakni daripada Makkah, maka dalam keadaan seperti ini sangat penting sekali kita niat syarat apabila kita dalam keadaan ihram. Bila kita nak niat ihram, kita lihat niat dengan bersyarat. Dan syarat tersebut adalah kalau sekiranya haid kita ini tidak putus sehingga rombongan ini nak berangkat ini daripada Makkah, maka kita niat tahallul dengan tahallul ihsar. Ini adalah niat kita. Jadi apa dilakukan adalah dia berada dalam keadaan ihram di Makkah dan dia tunggu sampai suci daripada haid. Jadi apabila dia suci daripada haid, maka dia cepat-cepat melakukan mandi, dan selepas itu melakukan tawaf dan yang lainnya, tawaf dan sa'i dan sebagainya. Jadi ini adalah biasa apa yang dilakukan oleh para jemaah. Tapi kalau sekiranya haidnya tidak suci sampai hari dia nak kena bertolak, maka dia keluar daripada ihram, daripada ihram. Ini kita mengatakan hukumnya sama seperti dam ihsar. Dam ihsar. Dan dalam mazhab al-Imam Syafi'i, maka diwajibkan dia melakukan tawaf kalau sekiranya dia masuk ke dalam Mekah pada masa yang akan datang. Tetapi dalam keadaan seperti ini, dia boleh keluar daripada ihramnya dan dia boleh mengikut rombongannya. Maksudnya dia tidak melakukan umrah, dan Allah Subhanahu Wa Taala akan memberikan pahala umrah kepadanya disebabkan dia ada keuzuran seperti ini. Ini adalah situasi yang kedua. Situasi yang ketiga adalah ulama kita mereka mengatakan dibolehkan kita melakukan taklid pada mazhab Imam Malik dalam keadaan seperti ini. Mazhab Maliki, mereka mengatakan wanita dalam keadaan haid, kalau sekiranya dia suci di antara haid, itu dikirakan sebagai suci. Jadi saya akan memberikan misal. Wanita ini yang menanyakan soalan ini menanyakan 7-9 hari dia haid. Kadang-kala darah haid ini dia 3 hari keluar, lepas itu putus 2 hari, lepas itu hari ke-6 datang balik. Jadi apabila dia tahu misalan darahnya terputus-putus, bukan darah yang berterusan, tapi kalau sekiranya darahnya jenis yang terputus-putus, maka dia boleh mengambil pendapat dalam mazhab Imam Malik. Apabila darahnya terputus, dia mandi dan cepat-cepat dia melakukan tawaf. Apa yang penting adalah dia dapat melakukan tawaf. Jadi apabila dia melakukan tawaf, maka sah umrahnya, walaupun selepas itu darah yang datang balik.
Ini kalau kita mengikut pendapat dalam mazhab Syafi'i, dan kita juga ada qaul dalam mazhab mazhab Maliki, dan kita juga ada qaul dalam mazhab Syafi'i yang yang boleh dia melakukan perkara ini. Jadi sekali lagi ini saya ulang, misal seorang wanita dia 9 hari haid. Darahnya keluar pada 3 hari yang pertama. Selepas itu 1 hari tak keluar darah. Maka apabila darahnya putus, maka dia cepat-cepat mandi dan dia terus melakukan tawaf. Tamam? Maka ini adalah mengikut kepada madhab Maliki. Maka sah tawafnya. Sah tawafnya. Melainkan kalau sekiranya darahnya berterusan, maksudnya dia berterusan selama 7 ataupun 9 hari, dan itu wallahu alam tak semua wanita yang dalam keadaan seperti itu. Jadi dia boleh tunggu 2-3 hari misalnya, ataupun hari yang keempat biasanya haid sudah turun sedikit. Maka apabila ia terputus, maka cepat-cepat dia mandi dan dia melakukan tawaf, dan dia dapat melakukan umrahnya pada waktunya. Maka ini adalah daripada jalan keluar. Berkenaan dengan soalan yang kedua, soalan yang pertama saya telah menjawabnya, iaitu dia niat bersyarat. Ini adalah penting. Perlu niat bersyarat. Ini semua kita nak kena belajar apabila kita nak melakukan niat. Yang kedua adalah soalan yang menanyakan adalah boleh tak dia niat hanya 2 hari. Ini tidak dibolehkan. Dia menanyakan dalam soalan, kalau kita lihat di sini, sekiranya saya tak nak berada dalam ihram selama saya di Makkah, bolehkah saya meletakkan syarat seperti contoh sekiranya haid saya berterusan selama 2 hari? Ini tidak dibolehkan. Niat bersyarat ini hanya dibolehkan kalau sekiranya ada situasi-situasi yang tidak membolehkan kita meneruskan umrah. Sebab ini adalah niat ihsar. Kita harus faham Kita tidak boleh sesuka hati misalan kita nak niat nak letakkan syarat 2 hari ke 3 hari ke 4 hari ke. Jadi kita nak kena lihat kepada keadaan kita. Apakah keadaan-keadaan yang membolehkan kita keluar daripada ihram, maksudnya keadaan yang mana kita tidak mampu menolaknya, seperti rombongan kita nak bertolak ke Singapura kembali sebagai misal. Maka dalam keadaan seperti ini dibolehkan kita niat bersyarat dan kita tahallul dengan dam ihsar kalau sekiranya berlaku keadaan sedemikian. Tetapi kalau sekiranya setakat kita nak meletakkan syarat demi keselesaan, maka ini tidak dibolehkan. Dan juga berkenaan dengan kalau dia tidak niat ihram di miqat dan dia masuk Makkah tanpa niat ihram, ini dia diwajibkan dia membayar dam. Apabila haidnya terputus, maka dia niat umrah di Makkah. Ini seperti mana kita mengatakan, kalau dia melakukan perbuatan seperti ini, maka umrahnya tetap sah. Akan tetapi dia berdosa. Perkara yang pertama. Perkara yang kedua adalah diwajibkan dia membayar seekor kambing sebagai dam, sebab dia telah melanggar undang-undang ihram. Jadi jalan keluar yang saya mengatakan adalah berkenaan dengan mengikut kepada madhab Imam Malik dalam keadaan seperti ini. Jadi saya harap dapat faham insya-Allah beberapa alternatif yang saya sebutkan. Mudah-mudahan Allah memudahkan segala urusan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saya nak bertanya, nama kalau tak dibenkan ataupun ke binti, salah ke tidak dalam Islam? Kalau tak ada bin ataupun binti, kalau nikah nak kena sebut sekali nama bapa ataupun tidak? Apa yang saya faham daripada soalan ini adalah anak luar nikah. Jadi dia tidak mahu meletakkan nama bapanya. Maka dia tidak meletakkan nama bapanya, tidak ada masalah. Di dalam IC dan sebagainya tidak diletakkan nama bapanya. Tidak letakkan nama bapanya. Berkenaan dengan melakukan pernikahan, apa yang penting adalah yang menikahinya, yang menjalankan pernikahan. Itu yang penting. Ini bukan masalah nama dibinkan ataupun tidak, dibinkan dan sebagainya. Tetapi bila kita membicarakan tentang wali nikah, kita harus memastikan kalau anak yang luar nikah, maka bapanya yang melakukan penzinaan itu tidak boleh menjadi wali. Maka wajib kita memastikan yang wali hakim yang menikahkan. Itu saja. Jadi kita nak kena terangkan berkenaan dengan meletakkan bin, seperti mana kita mengatakan diharamkan. Jadi apa yang saya nasihatkan biasanya diletakkan nama bapanya. Tidak diletakkan nama bapanya dalam nama, dan ini tidak ada masalah. Ini tidak ada masalah dalam segi Islam. Tapi apa yang lebih penting adalah berkenaan dengan majlis pernikahan. Majlis pernikahan, ia bukan masalah sebut nama ataupun yang tidak sebut nama.
Yang penting adalah wanita itu dikenali, dan yang penting adalah yang menjadi wali itu bukan yakni bapanya. Wallahu a'lam bissawab. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin.